Okay lah. Kan competition pun nampak sengit tadi. Sampai ada 2-3 round kan. Lepas tu masa call tadi pun ada ramai juga yang sampai 2-3 round juga. Kira okay juga lah. Lepas tu saya tahu Abang Zul hari ni ada bawa flavor eh. Ada? Flavor apa eh? Cuba bagi tahu sikit kat okay, Floco ni best dia coklat susu. Dia ada 3mg, kita ada 3mg buat masa ni. And 60ml harga dia retail just RM45. Ya, RM45 murah je tu. Korang nanti try. Don't forget to follow him, Zol_7-Eleven and Froco, okay? Okay, so terima kasih. Kita berjumpa lagi.